kerajaan negeri ada tanggungjawab untuk pastikan ada pembekalan ataupun bekalan perumahan yang mampu dimiliki terutamanya oleh rakyat warga negeri Pulau Pinang. Dan dalam pada itu, saya telah pun menyatakan sejak 2013 beberapa langkah telah kita ambil untuk menyejukkan pasaran hartanah yang begitu baik di negeri Pulau Pinang yang menyebabkan harga hartanah tersebut naik. Antaranya kita ada moratorium-moratorium terhadap penjualan perumahan kos rendah dan kos sederhana rendah ataupun rumah mampu milik jenis A dan B, iaitu sekiranya dibeli tidak boleh dijual dalam tempoh 10 tahun daripada tarikh pembelian. Untuk rumah mampu milik, 5 tahun dari tarikh pembelian. Juga lagi satu faktor yang menyebabkan harta kita boleh melambung naik harganya ialah malangnya nilai mata wang kita yang telah jatuh merudum sejak setahun kebelakangan ini. Ini menyebabkan pembeli asing dapat membeli rumah dengan begitu mudah kerana mata wang mereka begitu kuat. Dan kita tidak mahu satu keadaan di mana pembeli asing membanjiri pasaran perumahan kita kerana nilai mata wang kita begitu kecil. So kita juga ada beberapa langkah yang kita wujudkan, iaitu untuk pembeli warga asing, mereka tidak dibenarkan membeli rumah yang landed ataupun rumah berlandai yang kurang daripada 2 juta di bahagian pulau dan rumah berstrata yang kurang dari 1 juta di bahagian pulau. Manakala di bahagian seberang, mereka tidak dibenarkan rumah berlandai ataupun landed kurang daripada 1 juta dan rumah berstrata ataupun apartmen kurang dari RM500,000. Selain daripada itu, baru-baru ini kita juga mengenakan satu fee kebenaran membeli terhadap pembeli warga asing, iaitu 3% atas harga yang mereka beli. Menangani isu yang terbesar yang menyebabkan harga hartanah melambung adalah kita perlu kawal aktiviti spekulasi, speculative activities, iaitu di mana pembeli membeli pada secara banyak, bulk buy, dan menjual untuk mengaut keuntungan. Mereka beli dan dia call the flippers. So kita tak benarkan untuk rumah kos rendah, kos sedang rendah ataupun jenis A dan B tadi dan rumah mampu milik, kita ada moratorium. Tetapi kalau sesuatu rumah itu melebihi harga RMM yang tidak boleh kita kawal dengan moratorium tersebut untuk mengelak aktiviti spekulasi ini, kita kenakan kepada sesiapa yang menjual di dalam tempoh 3 tahun dari tarikh pembelian, sebuah hartanah tersebut ataupun rumah mereka akan dikenakan satu fee kebenaran menjual sebanyak 2% harga rumah tersebut. Ini juga satu langkah kita cuba kawal aktiviti spekulasi tersebut. Now, yang terpenting sekali, of course, apabila kita hendak lakukan ataupun melaksanakan program untuk mengawal harga perumahan tersebut agar ia dalam satu harga yang mampu dimiliki, kita telah perkenalkan rumah mampu milik, di mana cara kita kawal harga ialah kita ada harga kawalan. Senang sahaja, I always say this. The best way to control price is to have price control. Di mana di negeri Pulau Pinang, di bahagian pulau sekarang, rumah mampu milik tidak boleh melebihi RM300,000. Dan di bahagian seberang, rumah mampu milik tidak boleh melebihi RM250,000.
Ya, di seberang ia adalah antara 150 hingga 250. Di pulau ialah antara 150 hingga 300 ribu. This is for rumah mampu milik. Tidak termasuk rumah mampu milik jenis A dan B, iaitu kos rendah ataupun kos sederhana. Jadi, perumahan mampu milik kita sebenarnya adalah dari RM42,000, iaitu kos rendah ataupun jenis A, sehingga RM300,000 di pulau, ataupun RM42,000 sehingga RM250,000 di bahagian seberang perairan.